Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, pertama-tama saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada pengerusi majlis kita pada hari ini, Al-Fadhil Ustadz Nik. Dan sekali lagi saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas kepercayaan yang diberikan kepada saya oleh urus setia program Bicara Sunnah yang dianjurkan oleh penganjur pada hari ini. Dan ini adalah sesi saya yang kedua ya, selepas perjumpaan kita pada minggu yang lepas berbincang berkenaan dengan hukum hakam dan pengertian solat. Dan pada hari ini pihak penganjur meminta saya untuk berbincang berkenaan dengan solat qasar dan jamak, dan saya rasa memang ada keperluan untuk kita mengetahui sedikit sebanyak berkenaan dengan hukum hakam qasar dan jamak. Hal itu karena mudah-mudahan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar pandemik yang tengah kita hadapi pada selama beberapa tahun ini mudah-mudahan segera diangkat dan kita diperkenankan dan dibenarkan untuk kembali melakukan aktiviti kita secara normal seperti mana sedia kala. Kita boleh melaksanakan perjalanan yang sama ada dengan tujuan berziarah ataupun sama ada bertujuan untuk perniagaan, bisnis, dan juga bahkan untuk bercuti. Dan insya Allah ya, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala masa tersebut, peluang tersebut tidak akan lama lagi, insya Allah akan sama-sama kita nikmati sama-sama dengan harapan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesehatan, mengangkat pandemik ini dengan segera dan memberikan lagi pelbagai kemudahan-kemudahan dan nikmat-nikmat yang selama ini telah dicabut sepanjang pandemik ini menimpa kita. Rekan-rekan sekalian, tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini ada dua tema atau topik yang hendak saya sampaikan. Yang pertama adalah kita akan menyentuh sedikit berkenaan dengan hukum hakam qasar dan apa yang dimaksud dengan qasar, kemudian apa yang dimaksud bagaimana hukum hakam yang berkaitan dengan ibadah ini, dan berikutnya kita akan lanjutkan dengan perbincangan berkenaan dengan hukum hakam jamak. Sebab dua perkara ini walaupun saling berkaitan sebenarnya dia berbeza. Ada beberapa hukum tertentu yang memang berkaitan dengan qasar sahaja, ada hukum tertentu yang berkaitan dengan jamak sahaja, dan ada juga tidak dinafikan beberapa hukum tertentu yang memang berkaitan dengan dua-dua perkara ini, yaitu perkara yang membenarkan kita melakukan qasar dan perkara yang membenarkan kita melakukan jamak. Justru dalam masa 1 jam ini mudah-mudahan kita dapat memahami secara ringkas dan juga secara asas saja. Saya tak akan membawakan perbahasan-perbahasan yang terlalu sukar dipahami, perbahasan yang mungkin terlalu advance untuk sesetengah kalangan. Akan tapi kita akan coba untuk memahami asas-asas berkenaan dengan hukum hakam solat qasar dan solat jamak insya-Allah. Pertama, kita akan mulakan dengan perbahasan berkenaan dengan qasar terlebih dahulu. Apa yang dimaksud dengan qasar? Qasar, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, maknanya adalah meringkaskan atau memendekkan. Jadi qasir dalam bahasa Arab berbeza dengan tawil. Qasir maknanya adalah pendek, sedangkan tawil maknanya panjang, ya tak? Dan qasar maknanya adalah memendekkan sesuatu, itu secara bahasalah. Akan tapi dari segi perbincangan hukum hakam fiqh, para ulama mengatakan bahwa qasar adalah meringkaskan solat fardu, ya, meringkaskan solat fardu yang pada asalnya 4 rakaat menjadi 2 rakaat sahaja. Jadi yang solat tertentu itu apa? Solat itu adalah zuhur yang semula 4 rakaat secara tamam atau itmam. Maka kalau kita melakukan qasar maknanya akan kita ringkaskan
dua solat tersebut dari 4 rakaat menjadi 2 rakaat saja. Begitu juga solat asar dan juga solat isya. Nah, jadi qasar hanya berkaitan dengan 3 solat ini saja. Nah, sedangkan solat maghrib tak ada istilah kita mengqasar solat maghrib. Kenapa? Sebab solat maghrib memang sudah 3 rakaat, ya kan? Begitu juga tak ada istilah kita mengqasar solat subuh, karena solat subuh hanya 2 rakaat saja. Jadi solat qasar hanya berkaitan dengan solat-solat yang pada asalnya 4 rakaat, akan tapi dengan kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala kita diberikan keringanan untuk melakukan solat yang asalnya 4 rakaat ini hanya 2 rakaat saja. Itu maksud daripada qasar. Nah, para ulama tuan-tuan radhiyallahu anhum, mereka sepakat bahwa seorang musafir yang melakukan perjalanan jauh, mereka dibenarkan melakukan qasar. Jadi qasar berkaitan dengan perjalanan. Jadi qasar berkaitan dengan perjalanan. Nanti kita akan bincang berkenaan dengan jama'. Jama' ada yang berkaitan dengan perjalanan, ada juga sebab yang lain. Akan tapi kalau qasar hanya berkaitan dengan perjalanan saja, bermusafir saja. Siapa yang melakukan perjalanan atau musafir jarak jauh, maka dia dibenarkan untuk melakukan qasar nih. Nah, menurut para ulama, menurut kebanyakan ulama dari kalangan 3 mazhab, termasuk mazhab kita, mazhab Imam Syafi'i, mereka mengatakan bahwa hukum qasar ini hukumnya adalah sunat. Sedangkan mazhab Hanafi, mereka berpandangan bahwa qasar hukumnya wajib. Nah, dari sini kita boleh nampak tuan-tuan ya, bahwa ada perbezaan pandangan para ulama berkenaan dengan hukum qasar. Maknanya, kalau kita tengah bermusafir, kita melakukan musafir perjalanan jauh, lalu kita masuk waktu solat di dalam perjalanan tersebut, ada 2 pertanyaan, ada 1 pertanyaan dalam hati kita. Adakah saya nak melakukan solat sempurna 4 rakaat zuhur ni, ataukah saya qasar? Ya tak? Adakah saya lebih baik melakukan qasar, ataukah saya lebih baik melakukan solat sempurna? Mana yang lebih baik? Nah, dalam perkara ini para ulama sepakat bahwa qasar adalah lebih baik. Jadi walaupun kita melakukan solat 4 rakaat lebih banyak dan melakukan qasar hanya 2 rakaat saja, tapi mana yang lebih baik bukan berapa banyak yang kita buat. Akan tapi mana yang lebih baik adalah mana yang lebih selari dengan sunnah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, justru ini satu pengajaran bagi kita tuan-tuan ya, bahwa dalam perkara ibadah ini bukan berapa banyak dan berapa penat kita bekerja yang dapat pahala banyak, akan tapi yang dapat pahala banyak adalah mana yang lebih sesuai dengan ketetapan dan ajaran baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang selari dengan ajaran baginda Nabi, walaupun dia ringkas, pahala dia lebih banyak daripada ibadah yang kita buat, walaupun lebih banyak, lebih besar misalkan, tapi tidak selari dengan ketetapan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, justru para ulama dari kalangan 4 mazhab mengatakan antara qasar dengan tidak qasar dalam bagi orang yang melakukan perjalanan musafir adalah lebih baik qasar. Mereka sepakat lebih baik qasar. Yang menjadi khilaf adalah adakah qasar tersebut hukumnya sunat ataukah wajib? Ya tak. Bagi mazhab Hanafi, mereka mengatakan siapa yang bermusafir maka qasar adalah wajib. Maknanya siapa yang solat 2 rakaat dia sah. Siapa yang melakukan solat 4 rakaat maka dia berdosa. Kenapa? Sebab dia telah melakukan perkara yang menyalahi perkara yang wajib. Dia tidak melaksanakan perkara yang wajib. Bagaimanapun mazhab kita, mazhab Imam Syafi'i dan mazhab Maliki dan mazhab Hanbali sepakat qasar ni tidaklah wajib sangat, tidaklah wajib macam yang ditetapkan oleh Hanafi. Akan tetapi qasar ni sunat saja. Maknanya siapa yang melakukan perjalanan jauh, dia dibenarkan melakukan solat sempurna 4 rakaat ataupun dia melakukan qasar 2 rakaat. Tapi melakukan qasar adalah lebih baik dan dia disunatkan untuk melakukan qasar. Jadi tetap kesimpulannya, rumusannya adalah 4 mazhab sepakat bahwa melakukan qasar adalah lebih baik daripada melakukan solat sempurna bagi setiap orang yang melakukan musafir perjalanan yang jauh.
Dan hal ini adalah selari dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Isra ayat yang ke-101. Allah Subhanahu wa taala memberikan ketetapan bahwa apabila kita bermusafir, kata Allah Subhanahu wa taala, "Falaisa 'alaikum junahun an taqsuru minas shalah." Maka apabila kita bermusafir, tidak mengapa, kata Allah Subhanahu wa taala, sekiranya kita ingin mengqasar salat. In khiftum ayyaftinakumul ladzina kafaru. Sekiranya kamu bimbang kalangan kafir akan mengganggu kamu di tengah jalan. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Sesungguhnya kaum kafir adalah musuh bagi kaum mukminin yang sangat jelas. Jadi ayat ini adalah ayat yang menjadi asas firman Allah, yang menjadi asas bagi kebenaran, bahkan galakan melakukan qasar. Ya, galakan untuk melakukan qasar. Justru perkara ini disepakati oleh para ulama. Yang menjadi perbincangan, persoalan tuan-tuan adalah ayat tersebut mengatakan in khiftum ayyaftinakumul ladzina kafaru. Jika engkau melakukan musafir lalu kemudian bimbang, ya kan? Bimbang untuk diganggu oleh kaum kafir di tengah jalan, maka kamu dibenarkan qasar. Jadi ayat tersebut seolah-olah mengkaitkan antara salat qasar dengan kebimbangan kita untuk diganggu kaum kafir. Jadi kalau jalan itu berbahaya dan kita bimbang musuh akan mengganggu kita di tengah jalan, boleh melakukan qasar. Itu adalah makna asal daripada ayat tersebut. Nah, justru para sahabat bertanya kepada baginda Nabi. Jadi sebelumnya adalah seorang ulama tabi'in bernama Ya'la ibnu Umayyah pernah bertanya kepada Sayyidina Umar ibnu Khattab radhiyallahu anhu berkenaan perkara ini. Beliau berkata ayat An-Nisa, ayat 101 An-Nisa tadi menyebutkan kebenaran qasar untuk orang yang takut diserang musuh. Bagaimana sekarang kita nih? Sebab kita nih sekarang sudah alhamdulillah sudah aman, betul tak? Di zaman Sayyidina Umar, tuan-tuan, kaum muslimin sudah menguasai seluruh kawasan Jazirah Arabia, bahkan keluar daripada Jazirah Arabia, semua adalah kawasan kaum mukminin. Maknanya sudah tak bimbang lagi dengan gangguan orang kafir. Jadi semua sudah aman sentosa, alhamdulillah. Nah, justru kata Ya'la bin Umayyah, ayat Al-Quran mengkaitkan salat qasar dengan kebimbangan diganggu oleh orang kafir. Sedangkan kita sekarang sudah aman dan selamat. Adakah kita masih boleh dibenarkan untuk melakukan qasar ataukah tidak? Jadi apa jawaban Sayyidina Umar Khattab, seorang pemimpin yang alim dan faqih ini tuan-tuan ya, dan adil? Beliau mengatakan, saya pernah terpikir macam yang engkau pikir itu juga. Saya pernah berpikir macam yang engkau pikirkan itu juga. Lalu saya pun bertanya kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu baginda menjawab, hukum ini adalah sedekah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa maksud sedekah, tuan-tuan? Maksudnya adalah pada asalnya hukum qasar memang untuk orang yang bimbang diganggu oleh orang kafir. Pada asalnya. Akan tapi selepas kaum mukminin sudah aman dan selamat, ini menjadi sedekah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah satu hadiah, pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kaum mukminin. Jadi kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, terimalah sedekah daripada Allah ni. Allah sudah bagi keringanan. Terimalah keringanan tersebut sebagai seorang mukmin. Jadi kita terima ini sebagai satu keringanan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini sebabnya para ulama kemudian berpandangan sedekah. Para ulama mengatakan bahwa qasar adalah rukhsah. Rukhsah maknanya adalah keringanan. Yaitu satu keringanan yang Allah bagi dan kita disunatkan untuk menerima keringanan tersebut. Ini pandangan jumhur ulama termasuk mazhab Syafi'i. Justru siapa yang bermusafir lebih baik dia melakukan qasar, walau bagaimanapun sekiranya dia melakukan tamam atau salat 4 rakaat juga, maka hukum salat tersebut adalah sah menurut 3 mazhab. Ya, ini adalah kesimpulan perbincangan kita. Nah, tuan-tuan puan-puan sekalian, mari kita berbincang secara detail berkenaan dengan hukum hakam qasar nih. Nah, para ulama terutamanya di dalam kalangan mazhab Syafi'i mengatakan perjalanan yang dibenarkan untuk dilakukan qasar mestilah memiliki destinasi yang jelas.
Maknanya kalau kita setakat jalan saja tanpa ada destinasi tertentu yang hendak dituju, ini tidak dibenarkan untuk melakukan qasar. Tapi kalau destinasi kita jelas, ini boleh untuk kita melakukan qasar jika memenuhi syarat-syarat yang lain yang akan kita sebutkan. Pertama, destinasi mesti jelas. Yang kedua, perjalanan tersebut bukan maksiat, ya. Jadi ada setengah orang, teman-teman, dia melakukan musafir ke luar negara, ke luar negeri, tujuannya adalah untuk bermaksiat seperti berjudi dan lain sebagainya, nauzubillah. Nah, orang yang macam ni kata mazhab Syafi'i tidak mendapat kebenaran. Kenapa? Sebab qasar hukumnya adalah rukhsah, keringanan. Dan keringanan hanya untuk orang yang tidak melakukan maksiat. Orang yang melakukan maksiat tak dapat keringanan tersebut. Nah, ini syarat yang kedua. Syarat yang ketiga, perjalanan yang ditempuh tersebut melebihi jarak minima yang ditetapkan. Jadi ada ketetapan minima tertentu untuk jarak bagi seseorang yang melakukan qasar ni. Soalan, jarak minima itu berapa? Para ulama dari kalangan 4 mazhab berbeza pandangan dalam perkara ini, akan tetapi saya ambil pandangan Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i dan mazhab jumhur ulama. Mazhab jumhur ulama dalam perkara ini sama seperti pandangan Imam Syafi'i, yaitu jarak minima yang membenarkan kita melakukan qasar adalah 2 marhalah atau sama dengan 16 farsakh, atau dalam ukuran kita pada hari ini adalah 89 km. Jadi 2 marhalah itu confirm, 16 farsakh pun confirm, tapi pada zaman sekarang apabila kita convert dalam ukuran jarak pada hari ini, para ulama berbeza pandangan juga tentunya dalam menentukan berapa kilometer sebenarnya. Yang saya buka-bukalah kitab-kitab para ulama pada hari ini, antara lain Syekh Wahbah Zuhaili dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh mengatakan 16 farsakh ni sama dengan 89 km macam yang saya sebutkan. Ada lagi ulama lain berpandangan berbeza. Macam Syekh Mustafa Bugha mengatakan 16 farsakh sebenarnya adalah 81 km. Ada lagi yang mengatakan 84 km. Apalah, itu perbezaan sikit-sikit saja antara 81, 84, ada yang mengatakan 89. Kita ambil yang paling panjang, paling banyak, yaitu 89. Dan ini adalah antara salah satu pandangan yang menurut saya perlu boleh kita ambil lah. Saya tak nafikan ada mungkin rakan-rakan atau tuan-tuan perempuan lain, tuan-tuan sekalian mungkin kalau Google akan ada pandangan yang lain. Ada yang mengatakan 91 lah, ada yang mengatakan 96, saya rasa itu adalah perbezaan pandangan yang dibenarkan. Tidak ada masalah untuk kita mengambil mana-mana pandangan yang berbincang dalam perkara ini. Oke, jadi inilah syarat-syarat bagi orang yang ingin melakukan qasar, yaitu dia mesti memenuhi jarak minima nih. Maksudnya adalah destinasi yang dituju mesti tidak kurang daripada jarak minima nih. Jadi destinasi yang kita tuju, kita nak keluar ke mana, kita tengok. Kita zaman sekarang mudahlah, kita buka Waze ya kan. Kita buka Google atau apa, kita boleh tahu jarak nak pergi ke satu tempat ke tempat lain, dia sudah bagi tahu berapa kilometer jarak tersebut. Nah, dari situ kita boleh decide sama ada musafir kita nih mendapat kelayakan untuk melakukan qasar ataukah tidak. Untuk makluman rekan-rekan sekalian, tiada perbezaan antara perjalanan darat, laut maupun udara. Maknanya kalau jarak yang kita tuju telah memenuhi 89 km, yang kita tuju itu memang 89 km, sama ada perjalanan kita melalui darat, atau perjalanan kita melalui laut, ataupun perjalanan kita melalui udara, sama hukumnya. Yang penting adalah jarak tersebut. Jadi destinasi yang kita tuju itu sama ada melebihi jarak itu ataupun tidak. Jika melebihi, maka kita sudah mendapat kelayakan untuk melakukan salat qasar. Rekan-rekan sekalian, tuan-tuan perempuan sekalian, seorang musafir yang keluar menuju suatu destinasi yang melebihi jarak yang tadi kita sebutkan, sama ada 89 atau 84 atau jarak yang kita bincangkan tadi, 16 farsakh itu, maka dibenarkan untuk melakukan qasar sejurus melepasi sempadan bandar.
Jadi kalau perjalanan kita memang jaraknya adalah melebihi jarak minima tadi yang telah ditetapkan, maka sejurus kita keluar daripada bandar kita, dah boleh lagi qasar. Jadi kalau di rumah lagi, masih belum keluar lagi, masih tak boleh lagi qasar. Nah, sebab boleh jadi perjalanan tu cancel, betul tak? Perjalanan tu tak jadi ke, atau ada halangan dan lain sebagainya. Akan tapi kalau kita sudah keluar daripada rumah, kemudian kita sudah melepasi bandar tempat tinggal kita, ya, maka selepas sejurus kita melepasi bandar tempat tinggal kita, kita sudah boleh mula qasar. Kita sudah boleh mula melakukan salat qasar, ya, selepas melepasi sempadan bandar kita. Nah, dia terus boleh melakukan qasar tu selagi mana belum tiba di destinasi utama dia. Sebagai contoh nih tuan-tuan, saya letak contoh gambar di sini adalah orang yang pergi daripada Penang misalkan, tempat saya tinggal sekarang ni, menuju Kuala Lumpur. Perjalanan tersebut kita tengok memenuhi syarat, melebihi syarat jarak minima tadi, sebab dari Penang ke Kuala Lumpur 355 km, jauh, maknanya sudah melebihi jarak yang telah ditetapkan tadi. Maka sejurus saya keluar daripada kawasan Penang ke bandar tempat saya tinggal, lalu saya sudah boleh qasar. Nanti sampai saya di Taiping, saya masih boleh qasar. Sampai di Kuala Kangsar, saya boleh qasar. Sampai di tempat-tempat lain, selagi mana saya belum sampai kepada destinasi utama saya, yaitu Kuala Lumpur. Ya, jadi selagi mana saya belum sampai destinasi yang saya tuju, maka saya boleh melakukan qasar sepanjang perjalanan tersebut. Nah, apabila kita tiba di destinasi yang kita tuju, misalkan KL, kita sudah tuju di satu tempat tertentu, apabila kita sudah sampai di destinasi tersebut, maka masih boleh tak kita melakukan qasar, atau sudah tak boleh lagi melakukan qasar? Tengok niat kita. Kalau niat kita stay di tempat tersebut tidak melebihi 3 hari, maknanya 3 hari ke bawah, maka kita masih boleh melakukan qasar di tempat tersebut. Misal kita pergi ke Kuala Lumpur, ada satu hotel kan, kita pergilah di hotel apa di situ, kita sampai hotel, kita check in, kita tanya, boleh tak saya solat di qasar di dalam hotel ni? Tengok berapa lama kita nak niat stay di hotel ni. Kalau niat kita di hotel tersebut adalah 3 hari ke bawah, maknanya tidak lebih daripada 3 hari, maka dibenarkan kita qasar selagi mana kita berada di hotel tersebut. Tapi kalau kita niat duduk di hotel tersebut 4 hari ke atas, maknanya sudah lebih daripada 3 hari kan, 4 hari ke atas, maka sejak kita sampai di hotel, kita tak boleh lagi kita melakukan qasar. Ingat tuan-tuannya, cara mengkira berapa hari ini adalah hari datang dan hari pulang tidak dikira. Hari datang jangan dikira, hari balik pun tidak dikira. Nah, hari-hari itu yang hari-hari di antara datang dan pulang itulah yang akan kita kira sebagai bilangan yang menentukan berapa lama kita stay dan tinggal di tempat tersebut. Saya nak jelaskan perkara ini dengan membawa contoh situasi untuk agar kita lebih memahami perkara ini. Pertama, saya ajaklah rakan-rakan sekalian untuk tengok cerita ini berkenaan dengan seorang berkenaan dengan Ali, ya, yang saya bawakan di sini. Ali melakukan perjalanan dengan kereta dari Kuala Lumpur ke Johor Bahru untuk bercuti. Jadi Kuala Lumpur ke Johor Bahru, tengok berapa kilometer? 329 kilometer. Maknanya sudah melepasi jarak minima, ya kan, yang membenarkan kita melakukan qasar. Nah, dia tiba di Johor Bahru pada hari Ahad dan dia datang untuk pulang semula ke Kuala Lumpur pada hari Kamis pagi selepas subuh. Jadi sampai di Johor hari Ahad, dia bercadang untuk balik semula ke Kuala Lumpur pada hari Kamis pagi selepas subuh. Soalannya adalah, bolehkah Ali melakukan qasar selama dia berada di Johor? Kita kira tentunya dia tiba pada hari Ahad, dia niat balik pada hari Kamis pagi. So,
berapa hari dia tinggal di Johor nih. Sekiranya dia tinggal hanya 3 hari ke bawah, maka boleh qasar selama dia berada di Johor. Tapi kalau lebih daripada 3 hari, yaitu 4 hari ke atas, maka dia tidak dibenarkan untuk melakukan qasar. Jawabannya adalah dia boleh melakukan qasar selama di Johor nih, karena dia berniat menetap di sini tidak melebihi 3 hari. Tengok kira-kira dia macam mana. Tengok hari tiba, hari Ahad, betul tak? Lalu kemudian hari Isnin, Selasa, Rabu, 3 hari, Kamis dia balik. Hari Ahad jangan kira, Kamis jangan kira. Jadi yang kita kira adalah hari Isnin, Selasa, Rabu. Berapa hari? 3 hari. Karena 3 hari masih dibenarkan untuk dia melakukan qasar. Maknanya sejurus dia sampai di Johor, ya, dia check in di hotel, selama dia tinggal di hotel, dia boleh melakukan qasar salat di tempat tersebut. Kenapa? Sebab dia berniat tinggal di tempat itu tidak melebihi 3 hari. Hanya 3 hari cukup-cukup. Ya. Tentulah kalau siapa yang nak niat 1 hari, 2 hari saja, tentulah lebih boleh dia melakukan qasar di tempat tersebut. Ini situasi yang pertama. Saya bawakan situasi yang kedua. Mari kita tengok. Ada Ahmad, ya. Jadi dia bertolak untuk suatu urusan bisnes ke Kuala Lumpur dari Penang. Jadi kita tengok Kuala Lumpur dan Penang adalah jarak 335 km. Sudah melebihi jarak minima yang membenarkan seseorang melakukan qasar. Apabila tiba di Penang, dia tiba pada hari Isnin dan bercadang akan pulang semula ke Kuala Lumpur pada hari Sabtu petang. Persoalannya adalah, bolehkah Ahmad melakukan qasar selama dia tinggal di Penang? Jadi boleh ke tak boleh Ahmad melakukan qasar? Jadi dia tiba hari Isnin, dia nak balik hari Sabtu. Ya, dia tiba hari Isnin, dia nak balik hari Sabtu. Isnin jangan kira, Sabtu jangan kira, sebab itu hari datang dan hari pulang kan. Nah, yang kita kira adalah Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Jadi berapa hari itu? 4 hari. Oleh karena dia tinggal di sini, niatnya telah melebihi 3 hari, karena 4 hari maknanya lebih daripada 3 hari, maka dia tidak dibenarkan melakukan qasar selagi mana tinggal di Penang. Kenapa? Tengok, dia niat duduk di Penang lebih daripada 3 hari. Justru sejak dia sampai di hotel, dia check in, dia udah tak boleh lagi qasar. Udah tak boleh lagi qasar. Dia dikira sudah mukim. Dah sampai tempat yang dia tuju dan dia dikira sudah mukim, dan orang mukim tidak dibenarkan melakukan qasar. Nanti kalau dia nak balik, misalkan pada hari Sabtu dia balik dari Penang, balik semula ke Kuala Lumpur, sejak keluar daripada Penang dia sudah boleh qasar semula sampailah apabila dia tiba di rumahnya semula di Kuala Lumpur. Okey. Ini mudah-mudahan menjelaskan perbahasan ini. Saya bawakan situasi yang ketiga untuk lebih jelas lagi. Ada seorang perempuan bernama Siti, tuan-tuan ya. Dia bertolak dari Shah Alam ke Terengganu. Kalau kita cek di Google, jarak antara Shah Alam ke Terengganu adalah 473 km. Ya, 473, jadi sudah melepasi jarak minima yang membolehkan seseorang melakukan qasar. Untuk apa dia pergi ke Terengganu? Dia ada satu urusan bisnes, nak membuka cawangan butik dia yang baru. Apabila tiba di Terengganu, dia tidak dapat memastikan berapa lama akan menetap di sini karena bergantung kepada kelancaran urusannya. Karena ramai juga orang macam ni ya tuan-tuan. Saya nak pergi ke satu tempat ni, saya tak boleh decide berapa lama saya nak stay di tempat ni. Kenapa? Tergantung urusan lah. Kalau urusan saya cepat siap, saya akan balik segera. Tapi kalau urusan saya lewat, karena ada urusan yang lain yang panjang, misalkan saya tak duga, saya tak sangka, maka saya pun akan stay lama di tempat tersebut. Seperti yang berlaku pada Siti ini. Dia tak boleh decide berapa lama dia nak tinggal di Terengganu. Kalau urusan saya cepat selesai, saya akan cepat balik. Kalau lambat, saya akan lambat balik. Nah, soalannya adalah, adakah Siti dibolehkan melakukan qasar selama dia tinggal di Terengganu?
Jawabannya tuan-tuan adalah Siti dibenarkan melakukan qasar di Terengganu hingga 18 hari. Ini mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i mengatakan kalau orang datang ke satu tempat dan dia tak tahu lagi berapa lama dia akan tinggal di situ, maka dia dibenarkan untuk untuk melakukan qasar selama 18 hari. Lepas 18 hari, dah tak boleh lagi qasar. Sama ada urusan dia dah selesai ke belum selesai. Kalau sudah 18 hari, dia masih ada di Terengganu juga, maka dia sudah tak boleh lagi melakukan qasar. Nah, ini jelas tentunya. Jadi saya boleh ringkaskanlah, kalau kita sampai di satu tempat, kalau niat kita 3 hari ke bawah stay di sana, boleh qasar di tempat tersebut. Kalau niat kita tinggal di situ 4 hari ke atas, maka dah tak boleh kita qasar di tempat tersebut. Tapi kalau kita tak boleh decide, sama ada 1 hari ini terpulang kepada urusan saya cepat ke lambat, saya tak tahu, maka dibenarkan hingga 18 hari. Ini adalah pandangan mazhab Syafi'i. Nah, tuan-tuan puan-puan sekalian, saya nak ingatkan beberapa perkara. Yang pertama, qasar dibenarkan hanya bagi orang yang sholat sendiri. Jadi kalau kita di tengah perjalanan, misalkan kita tengah berjalan seorang diri lah, lalu kita singgah di RNR, lalu kita sholat zuhur di RNR tersebut, ya tak? Sholat zuhur sendiri, kita sholat seorang diri, kita boleh melakukan qasar. Yang 4 rakaat jadi 2 rakaat. Begitu juga kalau kita jadi imam, kebetulan di RNR itu ramai orang nak sholat, mereka majukan, kita tolak kita untuk menjadi imam. Kita pun jadilah imam sholat zuhur di RNR nih, kita boleh qasar 2 rakaat. Kenapa kita imam? Kita boleh decide untuk 2 rakaat atau 4 rakaat. Begitu juga kalau kita makmum, kita sampai di RNR, kita sholat, ada orang yang tengah sholat sama-sama jamaah, dan imam kebetulan kita tahu dia melakukan qasar. Maka kita pun jadi makmum di belakang dia. Kita jadi makmum di belakang dia, kita boleh qasar bersama imam. Akan tetapi kalau kita jadi makmum, imam kita dia salat sempurna 4 rakaat. Ya, kalau kita jadi makmum, niat kita nak qasar. Tapi imam kita dia salat sempurna 4 rakaat. Kita wajib follow imam. Kita wajib ikut imam. Kita tak boleh qasar. Kenapa? Kita makmum kena ikut imam. Kena jaga-jaga lepas ni. Kalau kita nak qasar, carilah imam, pastikan imam kita qasar juga. Kalau imam kita tamam, kita niat qasar, kita tak boleh. Kita wajib follow imam sebagai seorang makmum, ya kan? Jadi ini menjadi harap menjadi satu perhatian dan difahami berkenaan dengan hukum hakam qasar tersebut, ya. Nah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itu dia perbahasan berkenaan dengan qasar. Itu dia perbahasan berkenaan dengan qasar, ya. Sekarang kita masuk ke perbahasan berkenaan dengan jamak. Jadi qasar berbeza dengan jamak. Apa yang dimaksud dengan jamak? Jamak adalah menghimpun 2 solat dalam satu waktu. Jadi kalau qasar tadi yang 4 jadi 2, ya tak? Akan tapi kalau jamak adalah kita himpun 2 solat yang pada asalnya ada waktu-waktu tertentu menjadi kepada satu waktu yang sama. Contoh, solat zuhur dengan asar. Zuhur masuk pada pukul 1 lebih, betul tak? Asar nanti masuk pukul 4.45 misalkan. Ada waktu dia berbeza solat dia. Tak boleh kita melakukan solat asar sebelum masuk waktunya, dan tak boleh kita melakukan zuhur selepas waktu dia berakhir. Kita berdosa kalau kita akhirkan zuhur kan daripada waktunya. Itu pada waktu normal. Akan tapi pada waktu-waktu tertentu, pada waktu-waktu uzur, termasuk ketika kita musafir, kita dibenarkan untuk menjamak solat ni. Solat zuhur kita lakukan pada waktu solat asar bersama-sama dengan asar, atau sebaliknya kita laksanakan solat asar pada waktu zuhur bersama-sama dengan solat zuhur. Itu namanya jamak. Itu namanya jamak, ya tak? Dan jamak ni berkaitan hanya 4 solat saja.
yaitu zuhur dengan asar, maghrib dengan isya. Ini ijma' para ulama. Jangan kita berpandai-pandai, Ustaz, boleh tak kalau saya buat sholat asar dengan maghrib? Sholat asar dengan maghrib. Ya, tak boleh. Asar, pasangan dia adalah zuhur. Begitu juga maghrib, pasangan dia adalah isya. Tak boleh kita rusak pasangan tersebut. Jadi zuhur mesti dengan asar, maghrib hanya dengan isya. Betul tak? Ini adalah sholat jamak. Nah, terdapat dua type jamak. Pertama jamak takdim, yang kedua adalah jamak takhir. Jamak takdim dan juga jamak takhir. Jamak takdim, tuan-tuan, adalah melakukan dua solat pada waktu solat yang pertama. Contoh, zuhur dengan asar. Kita lakukan pada waktu zuhur. Itu disebut sebagai jamak takdim. Begitu juga jamak maghrib dengan isya. Kita lakukan pada waktu solat maghrib. Maka disebut jamak takdim. Takdim maknanya adalah kita dahulukan. Maknanya apa? Kita dahulukan, isya belum masuk waktunya, tapi kita majukan dia sebelum datang waktu dia. Itu nama dia takdim. Jadi kita majukan waktu dia sebelum, walaupun waktu dia belum masuk, tapi kita lakukan pada waktu solat yang pertama. Nah, jadi zuhur dengan asar kita lakukan pada waktu zuhur, begitu juga maghrib dengan isya kita lakukan pada waktu maghrib. Ini sekali lagi disebut sebagai jamak takdim. Nah, para ulama dalam mazhab Syafi'i menjelaskan pada kita, tuan-tuan, bahwa salat jamak takdim wajib dilakukan secara tertib. Minta maaf, tadi dalam slide ini saya sebut berturutan. Maksud saya adalah tertib mengikut urutan. Bagi jamak takdim, kita mesti melakukannya secara tertib mengikut urutan. Maknanya apa? Zuhur dengan asar. Kita mesti sholat zuhur dulu, lepas itu baru sholat asar. Tak boleh kita sholat asar dulu, baru kemudian sholat zuhur. Tak boleh. Sebab ini jamak takdim. Ingat ya. Jadi kalau kita sholat jamak takdim, maknanya adalah kita mesti berikan keutamaan kepada pemilik masa itu, pemilik waktu itu. Jadi jamak takdim kita melakukan sholat apa? Zuhur dengan asar pada waktu zuhur. Maknanya pemilik masa adalah sholat zuhur. Justru kita kena berikan keutamaan bagi sholat zuhur. Kita kena sholat zuhur dulu, baru kemudian sholat asar. Begitu juga kita melakukan jamak takdim bagi sholat maghrib dan isya. Pada sholat maghrib kan, pada waktu sholat maghrib, maknanya pemilik waktu adalah maghrib. Maknanya kita kena sholat maghrib dulu, baru kemudian kita sholat isya. Jadi kalau dalam jamak takdim, sekali lagi mesti tertib mengikut urutan. Jelas, teman-teman ya? Sedangkan jamak takhir, teman-teman, dia adalah melakukan dua sholat pada waktu sholat yang kedua. Kalau kita jamak antara zuhur dengan asar, maka kita lakukan dua-dua sholat ini pada waktu sholat asar. Itu namanya jamak takhir. Jadi zuhur kita akhirkan dia. Masuk waktu zuhur, kita niat dalam hati, ya Allah, saya sepatutnya wajib sholat nih, zuhur nih, tapi saya tunda. Nanti saya akan laksanakan sholat zuhur pada waktu sholat asar. Itu namanya takhir. Kita akhirkan sholat zuhur nanti pada waktu asar. Saya ini ingin ingatkan juga pada rekan-rekan sekalian, siapa yang ingin melakukan jamak takhir, wajib ada niat macam itu ketika masuk waktu zuhur atau ketika masuk waktu maghrib. Jadi kalau kita masuk waktu maghrib, masih di perjalanan, sepatutnya kita berhenti melakukan sholat, kita niat dalam hati, ya Allah, saya sepatutnya sholat nih, akan tapi saya akan akhirkan sholat maghrib nanti pada waktu isya. Nah, dengan niat macam itu kita tak berdosa. Kita tak dikira sebagai sengaja meninggalkan sholat. Kenapa? Saya tak meninggalkan sholat, saya ingat sholat. Cuma nanti saya lakukan pada waktu isya.
Nah, siapa yang masuk waktu zuhur tak ada keinginan untuk sholat sama sekali, tak ada keinginan untuk mengakhirkan sholat pada waktu yang lain, maka dikira berdosa. Ya, sebab dia dikira sebagai mengabaikan sholat. Dia tak sengaja meninggalkan sholat. Justru mesti ada niat untuk kita mengakhirkan sholat tersebut pada waktu sholat yang akan datang. Ya. Nah, sekali lagi jamaah takhir adalah kita akhirkan sholat. Sholat zuhur kita akhirkan nanti pada waktu sholat asar. Begitu juga sholat maghrib kita akhirkan pada sholat isya. Ya. Itu namanya jamaah takhir. Nah, kata ulama mazhab Syafi'i berkenaan dengan jamaah takhir nih, kita tak wajib lakukan dia secara tertib mengikut urutan. Tak wajib. Jadi siapa melakukan jamaah takhir maghrib dan isya pada waktu isya misalkan, maka dia boleh lakukan maghrib dulu baru isya, boleh juga lakukan isya dulu baru maghrib. Sebab jamaah takhir tidak wajib mengikut urutan, tidak wajib mengikut tertib urutan. Berbeza dengan jamaah takdim, sekali lagi. Kalau jamaah takdim wajib mengikut urutan. Zuhur dengan asar, zuhur dulu baru asar. Maghrib dengan isya, maghrib dulu baru isya. Itu jamaah takdim. Tapi kalau jamaah takhir, kita boleh buat dua-dua. Sama ada kita nak dahulukan zuhur dulu baru asar, ataukah kita dahulukan asar dulu baru zuhur. Nah, ini dibenarkan dua perkara tersebut dalam sholat jamaah takhir. Oke. Berkenaan dengan perkara ini, saya tadi mengatakan bahwa sholat qasar kadang sama dengan jamaah kan. Ada uzur yang membenarkan jamaah dan qasar, ada yang berbeza. Menurut pandangan masyhur dalam mazhab Syafi'i, kita bincang dalam mazhab Syafi'i, dalam mazhab Syafi'i, jamaah hanya dibenarkan kalau kita bermusafir, macam tadi, macam qasar. Jadi siapa yang bermusafir dan musafir tersebut memenuhi syarat-syarat yang tadi kita bincangkan, apa dia? Ada destinasi yang jelas, yang kedua bukan safar maksiyah, yang ketiga melebihi jarak minima yang ditetapkan, maka dia boleh jama' dan dia boleh pun qasar juga. Maknanya kalau kita dalam satu perjalanan macam tadi, kita pergi dari Penang ke Kuala Lumpur, selepas kita melepasi sempadan bandar kita boleh solat zuhur 2 rakaat qasar, sekaligus kita jamak dia dengan asar 2 rakaat qasar. Kenapa? Sebab musafir membenarkan dua-dua perkara ini. Apa dia? Qasar dan jamak. Qasar dan jamak. Jelas ya? Nah, sedangkan jamak nih kata mazhab Syafi'i, selain musafir, selain perjalanan yang panjang, kita juga dibenarkan melakukan jamak apabila berlaku hujan lebat. Jadi ini untuk orang yang kaki masjid lah, yang biasa datang ke masjid. Apabila dia sampai ke masjid, sholat maghrib misalkan, dia sampai ke masjid, sholat maghrib, lalu kemudian hujan yang sangat lebat. Kalau dia lepas sholat maghrib balik ke rumah, lalu nanti sholat isya kena datang balik, akan menyusahkan dia. Kenapa? Basah dan tanah pun becak dan lain sebagainya kan. Apalagi ini berlaku pada zaman dahulu, tuan-tuan. Mereka tak punya kereta yang ada bumbung macam kita. Mereka naik unta dan naik kuda dan lain sebagainya, atau jalan kaki, justru menyusahkan mereka untuk ulang-alik ke masjid. Nah, dalam perkara ini kata mazhab Syafi'i dan mazhab Maliki, dibenarkan bagi seseorang yang seperti ini untuk melakukan jamak karena hujan. Tapi qasar tak, jamak karena hujan. Maknanya apa? Kita hanya dibenarkan jamak takdim saja. Kita sholat maghrib, lepas sholat maghrib kita masih tengok, masih hujan lagi, terus isya 4 rakaat, lepas itu kita balik, dan tak payah datang lagi sholat isya apabila masuk waktu sholat isya. Ini sekali lagi untuk orang yang sering datang ke masjid, dan kalau dia ulang alik ke masjid akan menyusahkan diri dia. Kalau orang yang punya kereta, saya rasa tidaklah keringanan itu diberikan kepada dia, sebab dia boleh pulang pergi ke masjid dengan selesa, tanpa basah dan lain sebagainya.
Itu kita nanti akan bincang dalam perkara lain. Tapi dalam perkara ini kita akan saya memberitahu, maklumkan pada tuan-tuan, dalam mazhab Syafi'i jamak dibenarkan untuk 2 perkara ini saja, yaitu kalau kita bermusafir dan kalau berlaku hujan, macam tadi, ya, musafir dan hujan. Ini yang dibenarkan dalam mazhab Syafi'i dan Maliki. Dalam mazhab Hanbali, kalau bolehlah kita keluar tengok mazhab-mazhab orang lain yang lain, ya kan, kita akan tengok, akan mendapati bahwa dalam mazhab Hanbali selain musafir, selain hujan, mereka mengatakan jamak juga dibenarkan untuk orang yang sakit. Jadi kalau ada seorang yang sakit teruk misalkan dan susah bagi dia untuk sholat pada waktu-waktu yang ditetapkan, dia dibenarkan untuk sholat jamak sekali. Tapi qasar tak boleh. Ini berbeza, qasar itu untuk musafir saja. Ini jamak. Kita boleh untuk jamak sholat zuhur sekali dengan sholat asar, atau maghrib sekali dengan sholat isya. Ini dalam mazhab Hanbali. Dibenarkan bagi orang yang sakit dan dia berhajat, atau dia ada orang yang punya hajat mendesak untuk melakukan jamak, seperti orang dokter yang tengah dalam pembedahan, misalkan tuan-tuan, dia kadang orang bedah pesakit ni dari maghrib sampai pukul 12 malam dan lain sebagainya kan. Justru dia tak sempat berhenti untuk solat maghrib. Kalau dia berhenti di tengah-tengah, matilah pasien tu. Atau ada perkara-perkara lain, orang yang menjaga keselamatan, jaga mesin dan lain sebagainya yang tak boleh ditinggal sama sekali misalkan, maka kata mazhab Hanbali, untuk orang yang punya betul-betul hajat mendesak, maka dibenarkan dia untuk menjamak solat. Jamak sekali lagi, bukan qasar. Jamak solat maghrib dengan isya, zuhur dengan asar. Ini adalah pandangan mazhab Hanbali sekali lagi. Dan dalam perkara ini, sesetengah ulama mazhab Syafi'i, macam Imam Nawawi dalam kitab Majmu', dan saya nampak juga dalam beberapa kitab mazhab Syafi'i yang lain, mereka mengatakan ya, yang dibawakan oleh mazhab Hanbali ini punya dalil yang cukup kuat. Justru mereka mengatakan, walaupun mereka tahu mazhab Syafi'i hanya benarkan jamak untuk musafir dan hujan saja, tapi mereka punya qaul atau ikhtiar istilahnya. Mereka punya ikhtiar, pandangan pilihan yang berbeza dengan mazhab. Mereka mengatakan untuk orang yang sakit juga dibenarkan untuk melakukan qasar. Tapi itu adalah pandangan yang berbeza daripada pandangan mazhab Imam Syafi'i. Nah, sekali lagi dalam mazhab Hanbali dibenarkan untuk melakukan qasar, melakukan jamak bukan hanya musafir dan hujan saja, akan tapi untuk orang sakit dan orang yang betul-betul berhajat untuk melakukan, punya hajat mendesak untuk melakukan jamak, maka dia dibenarkan untuk melakukan solat jamak. Sekali lagi, jamak bukan qasar. Adapun tuan-tuan, untuk orang yang melakukan jamak tanpa sebab sama sekali, misalkan ada orang duduk di tempat kita, ada seorang yang duduk di rumah dia tak musafir, dia tak juga sakit, dia tak juga ada uzur hujan dan lain sebagainya. Dia lalu berkata, hari ini saya nak jamak lah solat zuhur dengan asar, maghrib dengan isyak saja je nak jamak. Tanpa ada sebab, tanpa ada uzur. Boleh ke tak boleh? 4 mazhab kita sepakat haram perkara itu dilakukan. Nah, 4 mazhab kita sepakat mengatakan haram perkara tersebut dilakukan. Bahkan dia adalah salah satu pandangan yang boleh kita kata menyalahi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada setengah kalangan tuan-tuan yang di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka berpandangan macam tu. Mereka membenarkan orang jamak solat walaupun tanpa sebab. Walaupun tanpa sebab sama sekali. Nah, ini menurut jumhur ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, sekali lagi, jamak hanya dibenarkan karena ada sebab. Sama ada sebabnya adalah musafir, ataupun sebabnya adalah hujan, ataupun sebabnya adalah sakit menurut mazhab Hanbali, dan hajat yang betul-betul mendesak. Itu yang dibenarkan jamak. Sedangkan tanpa ada sebab sama sekali, lalu dia saja melakukan solat jamak, maka dia bukan hanya berdosa haram, dan dia termasuk salah satu dosa besar. Dan dia telah melanggar satu perintah Allah Subhanahu wa taala yang menetapkan
bahwa inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Allah Subhanahu wa taala sebutkan dengan jelas, sesungguhnya salat adalah kewajiban yang ditetapkan kepada kaum mukminin dalam waktu-waktunya. Mauqut maknanya mengikut waktu-waktu yang telah ditetapkan. Nah, kita secara normal wajib ikut waktu-waktu yang telah ditetapkan. Salat zuhur ada waktunya, asar ada waktunya kalau normal. Dan kita boleh menjamak salat tersebut keluar daripada waktu-waktu tersebut hanya jika ada uzur yang dibenarkan oleh syarak. Nah, uzur tersebut tadi sama ada musafir ataupun hujan ataupun karena hajat dan sakit dan lain sebagainya yang telah ditetapkan para ulama. Mudah-mudahan kita teguh dan kekal dalam pandangan yang selari dengan jumhur ulama dan kita menghindari daripada berbagai pandangan-pandangan yang dianggap menyimpang daripada ketetapan para ulama yang telah bersusah payah untuk mengeluarkan hukum hakam daripada Al-Quran dan Sunnah, mengikut jejak langkah Nabi kita dan para sahabat dan tabi'in sekalian. Oke, ini dia adalah sebagian daripada perbahasan qasar dan jama' yang boleh saya sampaikan pada hari ini. Saya harap bermanfaat untuk meningkatkan keilmuan kita, bermanfaat untuk membuat hidup kita lebih dekat kepada sunnah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mohon maaf sekali lagi jika ada kekurangan dan mudah-mudahan kita boleh berjumpa semula pada masa yang akan datang. Saya serahkan majlis semula kepada Fadil Ustaz Nik untuk tindakan selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.